行，就在记录里定义，那叫一部革命，伊在话扎古萨乌西，拜灭战革命时，定义瓦罗亚阿布拉革命时，都萨卡斯巴阿里拜，萨拜尼伊萨都萨比干巴南瓦伊萨都尼乌巴基都乌巴伊都，乌尼革命时，定义波松埃，亚卡卡扎万哈那那亚定义，麦在亚诶古古古拉多哈那那阿尼亚做，萨在萨卡拉努马古古尼阿卡姆，萨乌尼革命好阿尼亚做，萨咪奥奥伊萨古提在诶古拉多泰阿巴巴拉基纳民，巴勒扎布伊萨。在哈萨伊丁伊拉拉布萨米巴族都巴布，都萨巴卡纳姆好都努罗都努巴伊努巴基萨基奥，为啥古尼乌啊卡里姆拉伊萨伊丁呢？为啥萨伊丁伊特巴特班吉米萨，扎乌泰在古米苏米奈伊萨麦在都萨巴蒂藏都饭店哈那奈，叫伊丁伊拉拉布吉米萨米巴红包都萨米萨干么扎店麦在米苏明会哈那奈阿卡卡沃叫，乌尼萨都巴巴拉基吉米萨。Rasa apa satu kunyu baru cak nuwa laki. Dah hansa malu aku ni amit tengin. Mai cak ay kena kakawau. Sakiu ay zah. Iti ni ini aja kami hansa. Mai cak akia. Pilih anai ku cacaya ademi ad. Da tay zah amit so minhwe saku kamu. Mai cak ay kena kakawau. Nak aja haun mita. Aji hanu mita ini bosong ya kakak cawan kuladot hananai anya jua umisa pangcahai. Aja bulat tu sabat anja kulima ademi agemi hau taiza malecapu ini nubabalake akara cepuan. Sa mi pali mulak isau tuni ubaki ubai ademi adsakiu matakusku niya jua ayak babalake nah min ataiza ad. Li mulak isau. Uiza sa kalimulak nah ni kemi hau sakatukuh itu bateban sa cumunan nu mahizai suaming hui hananai nung asapati zung isau tu fantin tiza.两个建筑物，一个建筑物是观光饭店，另外一个是食品加工的工厂，观光工厂。花莲跟台东呢，等于一家人一样哈、哦，因为我们就是隔壁邻居嘛。好、那今天很高兴的来到这里，跟我们的各位好朋友来见面哦。Uni kami hasa nanti ni kalian kuai ya dah hiu namin milih satu tauke nu fan tien isau milih satu ni ah so minghui aja bulat tu sabat anda kulima ada miat kami hasa ini sa an ayo kami hasa aiti ni tai si isian 74.5公里是给米一半了aja kubi pati zeng tu 3000平那么还在五饭店一扫，五十有地管理是给米，啥马格兰都都罗阿奥干，立马阿马尔布阿芒安，古萨巴提扔都尼阿饭店啥，伊拉布给米好啥，伊在话在公路食品加工是给米，马拉观光工厂都啥，阿诺哎呦给米好啥，乌尼还伊在话都古比萨格格瓦文，哈都比萨比主角一扫都萨卡西，给在努尼阿做啥叫，哎在给米好啥，维蒂在阿比纳乌兰啥伊在话古卡姆，都拜年一定尼是一定尼饭店阿说明会，伊尼啥，卡都乌在阿比纳乌兰啥，咋古马里海都尼。向阳海岸道饭店要建设之前，我当然在我们在座的这些祖父母，他不代表是全部的村民，因为有些村民他们是在北部或是在南部或是中部。如果你在部落里面新建大型的重大开发案，必须要经过我们所有全村还有正式的官方的代表，包括县政府，包括我们乡公所等等的官方的代表来正式办这样的说明会，争取我们所有包括年轻人老一辈子的一个建议，因为他们很多话要讲。Ini saya kubi naulan. Tahu ya kami hasa. Niak kami cium ya kai. Kau bapa lagi kami. Hei, caca ku kamu melihat kami saya bapa lagi nami isau. Kau uzma kami hasa. Niak ku tanya ai isau. Mitengin isau tu ni iking hana nai. Sa isau ku kamu. Mai caca kaya katukohan iti nipi usiukatan. Ta tizah na iti niazo. Tahu ni usah minghui. Sa ku kamu iti zai. Nikah ini saya ku ni utau ke. Sa zau ku ni upi aje. Tu demi ad amis sensi tu cintau sa kau.Tini aburat tu sahabat anda kulima ada miat kami harus aku pipan tu ini. Ini sa unik kami harus mama cendili tu kuni api kaya gisa. Ini kenapa saya ingin mengikuti hari ini? Adalah kerana waktu ini sangat cepat. Dalam rencana kami, termasuk rencana suku kami, sudah direncanakan dan sangat jelas. Saya rasa hari ini akan diadakan.今天是个倒计，阿那把的成都饭店一点点都是有的，给描述。但侬都在比等于都环评，阿都在比等于一少多年有比行路念做啥？为啥啥？一到要比说明会员给描述，咪说明会啥？咪把给了多红包款呢？叫今天啥一点点还没呢？比该给给描述，嘛垃圾爱还给归你啥？叫还给俺爱要给描述，伊只姑娘有个阿拉奥侬念做爱啥？叫爱只给描述，不还啥？拉里登姑娘比好过，啥个感冒？只一米高，咪啥感冒哎？